Masih kuingat langkah pertamaku. Terasa begitu kecil di dalam dunia yang begitu besar. Aku mula mendapat kenalan dan rakan baru walaupun mereka berlainan bahasa. Itulah hari-hari paling gembira buatku. Kata ibu, aku perlu belajar berdikari. Berdiri teguh dengan dua kakiku sendiri. Sememangnya, aku begitu mengagumi ibu. Aku ingin menjadi sepertinya. Ketika itu, aku tak sabar untuk menjadi dewasa. Jadi, aku pun melakukan yang terbaik di sekolah demi masa depan yang tampak mengujakan sewaktu itu. Tapi dunia tak selalunya indah. Bila ku dapat apa yang selalu ku impikan, terasa pula ingin kembali ke masa dahulu. Masa itu, aku hanya mahu berada di satu tempat. Tenang. Damai. Sebuah tempat untuk ku temui diriku kembali. Dan mengingatkanku tentang segalanya yang membawa senyuman. Setiap pagi, boleh ku nantikan hari indah yang mendatang. Di mana boleh ku lupakan kerisauan dan melangkah setapak demi setapak. Kerana bila kita mempunyai masa untuk menghargai dunia, setiap detik terasa bahagia. Di sinilah setiap jejak membawaku kembali ke alam semula jadi. Di sini, ku rasakan keselesaan rumah. Southville City by Mas Ingram.